Jadi Tuan Najib, pertama-tama sekali kita mengucapkan setinggi-tinggi tahniah di atas pencapaian anugerah Asia Tenggara 2014 yang tahun ringkas ni biasa kita panggil Sea Right Award ya. Jadi ini merupakan satu pengiktirafan kepada sumbangan hasil-hasil karya yang Tuan Najib telah hasilkan selama ini, yang juga salah satunya sebenarnya menarik perhatian kita sebelum kita ke udara tadi ya, dan kita akan bualkan lebih lanjut lagi ya. Ya, tepat sekali. Dan apa yang menariknya di sini, tapi sebelum itu kita tanya dulu apa perasaan Tuan Haji apabila pertama kali diberitahu oleh pihak Dewan Bahasa dan Pustaka bahawa Tuan Haji telah dipilih sebagai penerima anugerah penulis Asia Tenggara bagi tahun 2014. Terima kasih. Terlebih dahulu saya mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih Pak kepada pihak Biskitar TV. Perasaan saya apabila menerima tetamu daripada Dewan Bahasa ke rumah saya, saya terperanjat. Dan saya memikirkan, saya heran betul kenapa saya boleh dapat dalam bagian ini, terperanjat. Tetapi alhamdulillah, ini sudah takdir Allah Ta'ala kepada saya. Mentakdirkan supaya saya dapat menerima hadiah anugerah yang berprestij ini, yaitu Southeast Asia Tenggara, Southeast Asia Right Awards. Jadi saya mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada kerajaan Ke Bawah Duli Yang Maha Mulia yang telah memilih saya untuk menerima anugerah seperti ini daripada Ke Bawah Duli Yang Maha Mulia Raja Thailand. Alhamdulillah. Jadi ini sebenarnya satu penghormatan ya, bukan saja bagi Tuan Najib dan keluarga, malah juga bagi negara. Dan kita difahamkan ya, Tuan Najib juga merupakan seorang mantan pendidik, dan salah satu hasil karya Tuan Najib, kalau dapat kita kongsikan bersama penonton, adalah satu tajuk yang begitu mendapat perhatian. Sebenarnya apabila kita berdua ya, mendengar tajuk hasil tulisan ini, kita agak terkejut dan terus jadi satu kehairanan lah. Jadi satu fokus, dan ini sebenarnya satu tajuk yang bijak kerana ia menangkap attention ataupun perhatian kita sekali. Dengan hasil karya yang sebenarnya yang akhirnya menyebabkan penerimaan anugerah Sea Right Award ini ya, iaitu kumpulan puisi Aku Tak Mahu Sekolah. Kenapa aku tidak mahu sekolah? Aku tak mahu sekolah. Kalau kita ni rata-ratanya untuk anak-anak, memang yang nak mahu sekolah lagi bagus katanya. Tapi sebetulnya kalau Tani cakap dengan anak-anak, kalau aku nak mahu sekolah, jadi kita ni dah ada pendidikan. Tapi apa sebetulnya yang ada di dalam kumpulan puisi ini? Mungkin Tuan Haji boleh menceritakan kenapa tajuk ini dipilih untuk kumpulan puisi ini? Ya, terima kasih. Sebenarnya tajuk ini ialah satu tajuk yang diangkat daripada kumpulan puisi saya, sebanyak 75 buah puisi. Jadi bila diangkat tajuk ini, dijadikan buku oleh Dewan Bahasa dan Pustaka tahun 2012. Bila sudah dikeluarkan, sewaktu menerima buku ini, banyak orang bertanya, "Cikgu ya, kenapa kita menulis Aku Tak Mahu Sekolah?" Saya diam saja. Banyak kawan-kawan bertanya, ada pegawai-pegawai bertanya. Jadi bila saya pulang ke rumah, buku ini saya bawa, saya beri kepada anak saya, anak perempuan, anak saya. Pak, kenapa kita menulis buku saya tak mau sekolah? Ini kita menyuruh orang sekolah bandingnya, katanya. Jadi buku ini dah pernah anaknya membaca, cucu saya dah pernah membaca. Ditapuknya, takut dia terpengaruh. Boleh jadi mengkali ujung-ujungnya bila membaca dah mau sekolah kan. Tetapi di dalam buku puisi tersebut ada 75 jenis. Message yang saya sampaikan adalah bermacam-macam yang ada di dalam itu. Kenapa saya tak mau sekolah? Ini barangkali kalau kata ni sama-sama merenung balik kepada tahun 1945. Pada waktu itu selepas perang Jepun. Kita menyorot masa Tuan Najib. Menyorot masa. Kita ni renung balik. Waktu itu adakah televisyen atau tidak? Tidak ada. Televisyen, radio pun tidak ada pada masa itu. Jadi waktu itu kami sama bapa saya berpadi di sebuah kampung yang bernama Buang Bulan Temburong. Bang Bulan dipanggil orang Temburong. Berpadi. Jadi dari sana saya sekolah lah. Selepas perang tahun 45 itu, boleh dikatakan setiap orang mengidap penyakit.
yang terutama sekali malaria. Penyakit malaria. Batuk kering pun ada juga. Anak-anak kecil perut buncit, bercacing dalam kan. Ini disebabkan perubatan dah mencukupi pada waktu itu, dah ada perubatan. Sungguh pun demikian di Temburong pada waktu itu. Kami adalah begitu hidup susah. Sebab kami berpadi. Rumbia ada, menangkap ikan pun senang. Tetapi ini dari segi perubatan yang agak susah lah. Jadi kalau dilihat daripada segi pemakanan boleh katakan hidup sihat, tetapi kalau penjagaan kesihatan tidak cukup sempurna diatur, menyebabkan kita sakit. Jadi sungguh sakit pun saya ke sekolah. Tiap-tiap hari ke sekolah, kadang-kadang sekolah 2 hari, sebulan dah sekolah. Pada ketika itu. Pada ketika itu dingin di sekolah. Demam, bukan saya seorang saja. Sampai barangkali dalam setahun kali kami sekolah dalam 2 atau 3 bulan saja. Jadi kena ucap pemalas kadang. Jadi saya tidak mau sekolah. Ayah saya bercakap, Yusuf katanya, jangan teko sekolah, berhenti teko. Biar teko tani berpadi sama-sama macam ini sepanjang masa seumur hidup katanya. Marah bandar ya. Jangan teko sekolah katanya. Agak rupanya ini merajunya orang Brunei ya. Meraju. Jadi saya pun terfikir, la ilaha illallah kata saya kalau macam ini. Menangis saya lah. Terus mengubah pikiran sekolah hati saya. Sekitar berapa umur Tuan Najib? Lebih kurang tahun 65 atau 8 tahun. Terfikir saya sudah sekolahlah. Sekolah benar-benar. Orang memulai sekolah ini pun mengatakan dulu, kalau oleh saya, kadang-kadang jadi ketua murid selalu apa tu ni. Jadi sampai jadi guru dan saya suka menulis pulang ni, suka membaca. Boleh katakan buku sekolah itu banyak saya pinjam tu saya baca. Kalau sekolah cuti, kadang-kadang sekolah kami itu, ya kajian jendela bukan ada kunci tu. Sekolah itu masuk dari jendela pinjam buku bawa balik ke rumah baca. Buku yang saya ingat saya baca itu buku Sang Lamri, tebal bukunya. Kemudian macam-macam pelayaran Sinbad ada pada masa ni. Pada masa ni pun ada cerita tu. Jadi saya baca habis. Tidak ada apa kan dibuat, baca. Suka membaca. Suka membaca. Saya suka membaca. Kemudian sudah membaca itu, saya bermula dengan catatan saya tulis. Saya suka menulis. Sehingga satu cerita, sebab saya suka menulis, pandai menulis surat dan lain-lain. Ada kawan-kawan saya ni cerita lain pulang dah, yang indah masa muda-muda tu. Katanya, kau pandai menulis? Kenapa? Jawabkan surat pandinya. Ya, girlfriend-nya tu, girlfriend-nya. Aku boleh lah. Tulis dah. Saya menjawab suratnya. Asal ada jawab, saya menjawabkan. Akhir-akhirnya kawinnya sampai pada nak cucu sepadan sampai pada masa ni. Banyak saya tuliskan. Kalau kisah menulisan ini pun banyak saya menulis juga. Ucapan-ucapan orang, saya pernah menuliskan ucapan orang. Ucapan presiden, persatuan guru-guru pun pernah saya mengucapkan, buatkan. Sebagiannya ada yang dulu-dulu. Kemudian catatan jasa bakti, masa guru berjasa dan lain-lain kan. Yang saya mulai itu menulis. Jadi saya menulis mulai benar-benar tahun 57. 1957, waktu itu saya tulis dalam tulisan Jawi. Saya menghantar ke Singapura, ke majalah Singapura. Keluar dia juga. Tulisan cerpen tu. Cerpen yang saya hantar ke Singapura ni bertajuk Kisah Seorang Pelukis. Sebab saya masa kecil pun suka melukis. Keluar dari di Singapura. Saya terperanjat bila datang ke dalam tulisan Jawi. Tahun 57. Artinya sudah 60 tahun lah saya menulis lah. Dah berapa banyak tu kan. Jadi tulis cerpen. Saya suka menulis cerpen juga. Di samping cerpen saya tulis puisi. Saya tulis novel. Masa tidak ada apa. Saya suka menulis. Jadi mau saya melihat bahawa bidang puisi ini lebih mudah bagi saya. Iya. Lebih mudah. Cerpen pun mudah juga lah. Bila suara biasa tu mudah. Saya tulis puisi. Jadi banyak kawan-kawan, termasuk penyair Malaysia pun saya telah berjumpa, novelis-novelis Brunei apa dan lain-lain. Katanya, cikgu katanya, teruskan dalam puisi menulis. Jadi saya memang ada puisi tu. Saya tulis puisi sampai pada masa ini barangkali kumpulan puisi saya ada lebih 300 buah bah.
Iya. 300 buah. Kebanyakan ada saya simpan dalam manulah, dalam file kadang-kadang dia masukkan, saya hantar. Tetapi ini Dewan Bahasa Kerajaan Brunei bukan pihak Dewan Bahasa sangat-sangat bekerja keras dalam bidang ini. Dicarinya saya apa? Dicarinya diantaranya pegawai, dibuka file-file saya di rumah tu. Ia bermasuk-masukkan jabatan tu. Sebab saya masa dulu jadi guru tukar menukar atau sana sini Pak. Dijadikannya buku. Sebuah buku saya burung perutusan. Burung perutusan. Kumpulan sejak saya itu. Sebuah itu nostalgia. Iya. Dan sebuah yang terakhir ini aku tak mau sekolah. Iya ini. Jadi lain-lain itu yang saya tulis bersama-sama penyair ASEAN ada tuh buku-buku. Saya buku-buku lain banyak tuh. Iya, jadi jadi sememangnya sebenarnya banyak yang boleh dikongsikan ya. Namun biasanya kalau kita seronok mendengar cerita ni, masa akan cemburu. Kita ada lebih kurang 5 minit. Jadi mungkin Tuan Haji dalam kesempatan ini kita ingin mendapatkanlah pandangan Tuan Haji mengenai perkembangan penulisan di negara Brunei Darussalam, dan juga mungkin Tuan Haji dapat mengusikan beberapa nasihat ataupun saranan kepada penulis-penulis muda kita di luar sana, Tuan Haji. Terima kasih. Sebenarnya kita ni di Brunei ni sudah mempunyai penulis-penulis yang tersohor. Iya. Kita ni warga Brunei ni, rakyat Brunei ni memang rakyat yang intelijen kalau dia sah betul-betul, terutama sekali dalam segi membaca. Rajin kan membaca. Saya. Sebab hasil ataupun karya yang sudah terkeluar di negara Brunei pada masa ini, saya lihat, saya banyak mengembara dan membandingkan dengan penulis-penulis lain di dunia ni, kan? Tidak ada kata ini tertinggal, dan saya berasa bangga sewaktu saya menghadiri ini penerimaan anugerah Asia Tenggara. Bila kami membanding-bandingkan puisi dan sastra kami segaya, Pak, sama, tidak ada beda. Alhamdulillah. Tetapi yang penting sekali bahawa kita ni di Brunei, terutama sekali orang-orang muda dan penulis-penulis yang sudah dewasa, biar warga emas sekalipun, walau macam mana pun, susah tu. Kalau menulis satu, yang sebenarnya adalah satu aktiviti otak kita ni. Dan ia menyebabkan kita ni tidak boleh jadi pikun kata orang, lali kata orang mulai. Bila kita ni selalu menulis dan membaca, pikiran kita ni jadi sihat. Betul. Kalau orang itu umur 80 tahun barangkali boleh jadi nampaknya dalam 50 tahun lebih. Di samping makan vitamin yang membaca tak selalu. Sebab membaca ini adalah untuk menajamkan pemikiran. Saya berhasrat supaya kata ni warga negara Brunei ini rajin membaca. Bila sudah membaca, kata ni boleh menulis. Bila lahir penulis baru ada pembaca. Ada penulis baru ada pembaca. Dalam tulisan baru kata ni dapat menciptakan kehidupan yang lebih sempurna dan lebih baik. Allah Subhanahu wa taala pun menganukan Al-Quran itu tulis dalam kan Iqra kata baca. Di sana cukup. Tidak payah lagi kata ni kan. Tapi kata ni orang Brunei Sabas adalah satu bangsa yang boleh dikatakan meminati dalam bahagian sastra ni juga. Tapi selalu nasihatkan orang-orang muda, kata ni semua sekali rajin membaca. Alhamdulillah. Sebetulnya memang banyak ya kan kita kupas sebenarnya mengenai dengan penerimaan anugerah penulis Asia Tenggara 2014 ini. Tapi itulah seperti yang kita berikan, memang masa mencemburui kita untuk mengetahui apa pun kita ucapkan tahniah dan syabas kepada Tuan Haji Muhammad Yusof bin Haji Muhammad Daud, ataupun lebih dikenali sebagai Yusof MD, kerana sama-sama mengongsikan dan juga memberikan nasihat dan tips-tips yang berguna kepada para penulis luar sana. Terima kasih Tuan Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih.
Baiklah penonton, kita bersama dengan penerima Sea Ride Award pada hari ini yang baru-baru ini menerima anugerah beliau di Bangkok, Thailand pada 15 Disember 2014. Jadi ini merupakan satu penghormatan buat beliau, keluarga dan juga negara kita, dan alhamdulillah mudah-mudahan saja akan timbul lagi menjadi sumber inspirasi kepada para penulis di luar sana. Jadi kita mulakan pun daripada awal pagi tadi dengan kita bukan berkonsepkan dengan adanya kek yang berwarna-warni, itulah merupakan kehidupan kita ya, sebagai simbolnya. Jadi insya-Allah dengan adanya info dan juga tips yang kita boleh guna pakai untuk hari ini untuk memperbaiki kehidupan kita, ianya akan menjadi satu kejayaan kepada kita. Dan satu kata kunci yang dapat dari tetamu kita sebentar tadi mengingatkan saya tentang satu petikan dari Hukamak, siapa yang hendakkan dunia hendaklah ia berilmu, siapa yang hendakkan dunia dan akhirat hendaklah dia berilmu. Jadi jangan lupa kepentingan membaca.